Bismillahirrahmanirrahim. Selamat datang ke Majlis Perasmian Penutup Program Inisiatif Sihat dan Cara Hidup Terbaik Peringkat Sekolah Kebangsaan Dato' Hashim. Yang Berusaha Puan Puspawati binti Muhammad, Ketua Penolong Pengarah Kanan Makanan Pemakanan Bahagian Kesihatan Awam Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan. Yang Berusaha Encik Wan Fauzi bin Wan Yusof, Pegawai Sains Pemakanan, Pejabat Kesihatan Daerah Kota Baru. Yang Berusaha Puan Tengku Fatimatul binti Tengku Hasim, Pegawai Sains Pemakanan, Klinik Kesihatan Bandar Kota Baru. Yang Berusaha Encik Muhammad Faris bin Nur Amran, Yang di-Pertua PIBG SK Dato' Hashim. Yang Berusaha Puan Hamidah binti Cik Abdul Hamid, Guru Besar SK Dato' Hashim, Barisan Para Pentadbir, Ahli Jawatankuasa Majlis, Guru-guru, Ibu Bapa dan seterusnya anak-anak SK Dato' Hashim yang dikasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum majlis dimulakan, saya mewakili pihak Jawatankuasa Majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Berusaha Puan Puspawati binti Muhammad di Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan, Encik Wan Fauzi bin Wan Yusof daripada Jabatan Pejabat Kesihatan Daerah Kota Baru dan Yang Berusaha Tengku Fatimatul binti Tengku Hashim daripada Klinik Bandar Kota Baru kerana sudi bersama-sama kita pada petang ini secara live dari studio dan daripada pejabat masing-masing dalam menjayakan Majlis Perasmian Penutup Program Inisiatif Sihat dan Cara Hidup Terbaik SK Dato' Hashim. Terima kasih juga kami ucapkan kepada semua warga guru, ibu bapa dan anak-anak SK Dato' Hashim yang turut meluangkan masa sama-sama untuk memeriahkan majlis penutupan program pada hari ini. Berjalan kaki beribu batu, langkah diayun pasti selamat. Di program ini kita bersatu, generasi sihat menjadi matlamat. Berdasarkan hasil tinjauan kesihatan dan morbiditi pada tahun 2017, didapati 15.2% daripada kalangan kanak-kanak dan remaja antara 10 hingga 17 tahun mempunyai masalah berat badan. Daripada peratus itu, 13.3% daripadanya dalam kategori obesiti. Mengambil berat dengan isu ini, maka tercetuslah idea bagi menganjurkan program ini sebagai salah satu usaha pihak sekolah bagi sama-sama mengurangkan peratus kanak-kanak dan remaja obesiti. InsyaAllah. Hadirin yang dimuliakan, bagi memberkatikan lagi majlis kita pada petang ini, marilah sama-sama kita mengaminkan doa, memohon keberkatan majlis dan memohon majlis berjalan dengan sempurna dan diredainya. Dengan ini, majlis menjemput dan mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Rozali bin Ismail bagi memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi bini'amatihi tatimmus salihat wassalatu wassalamu ala rasulinal amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabbar, segala puji-pujian bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarga serta para sahabat baginda. Kami merafakkan rasa kesyukuran kepadamu kerana telah mengizinkan kami untuk berada dan menghadiri perasmian penutupan program inisiatif sihat dan bicara hidup terbaik peringkat sekolah kebangsaan Dato' Hashim. Ya Allah, kami memohon perlindunganmu dari segala hasutan syaitan maupun kejahatan insan.
Kami pohon keselamatan dan kesejahteraan agar hidup dalam aman dan tenteram. Jauhkanlah kami dari segala bala, wabak maupun penyakit yang menyusahkan. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkaulah yang maha mengetahui apa yang tersirat di dalam hati dan sanubari kami. Engkaulah yang lebih mengetahui hajat dan tujuan kami pada saat ini. Lantaran itu, makbulkanlah segala permohonan kami. Kami menadah tangan memohon keselamatan dan kesejahteraan yang berterusan. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami bermohon kepadamu kesejahteraan di dalam agama, kesihatan dalam tubuh badan, penambahan di dalam ilmu, keberkatan di dalam rezeki. Kami bermohon kepadamu, ya Allah, taubat sebelum mati, rahmat ketika mati, dan keampunan selepas mati. Ya Allah, permudahkanlah kami menghadapi saat-saat kematian dan selamatkanlah kami dari azab api neraka serta mendapat keampunanmu. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa azabil akhirah wa syarrid dunya wa syarril akhirah wa farallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz atas bacaan doa itu tadi. Semoga dengan bacaan itu tadi, majlis ini dalam lindungan ilahi insyaAllah. Para hadirin sekalian, sebelum kita mendengar ucapan amanat dan ucapan perasmian penutupan, marilah sama-sama kita saksikan persembahan montaj info kesihatan. Sama-sama kita saksikan. Malaysia menduduki tangga ketiga teratas di Asia mencatatkan peratusan tertinggi bagi obesiti kanak-kanak. Dalam satu kenyataan di Facebook, bahagian pemakanan Kementerian Kesihatan KKM berkata, peningkatan masalah obesiti dalam kalangan kanak-kanak semakin membimbangkan.
Hasil tinjauan kesihatan dan morbiditi NHMS 2017 menunjukkan terdapat 15.2% remaja lebih berat badan dan 13.3% remaja obes di Malaysia. Untuk mengetahui sama ada berat badan sesuai dengan tinggi atau tidak, anda perlu kira BMI. Graf ini menunjukkan interpretasi status BMI anda. Walau bagaimanapun, anda boleh menggunakan jadual ini untuk menentukan status BMI anda. Tahukah anda, sekiranya salah seorang daripada ibu bapa mengalami masalah berat badan, kebarangkalian 50% anak juga akan mengalami masalah yang sama. Dan risiko ini makin meningkat kepada 80% apabila kedua-dua ibu bapa adalah berlebihan berat badan. Kanak-kanak dan remaja obes akan 5 kali ganda obes apabila mereka dewasa. Antara kesan buruk atau komplikasi obesiti ialah diabetes, penyakit jantung, sakit sendi dan tulang pinggul, kesan psikologi, masalah kesuburan dan juga masalah pernafasan. Jadi apakah pilihan makanan anda? Buatlah pilihan bijak berdasarkan nutrien yang terkandung di dalam makanan. Ingat, yang biasa tidak semestinya baik. Buatlah perubahan. Nak kenyang biasa-biasa ke atau nak kenyang lebih lama? Jom kita amalkan pinggan sehat suku-suku separuh. Terima kasih diucapkan kepada ahli jawatankuasa dengan persembahan montaj sebentar tadi. Daripada montaj itu, jelas menunjukkan pemilihan pemakanan sihat amat penting bagi memastikan anak-anak akan terus sihat dan cukup nutrisi dan vitamin sebagai langkah awal melahirkan generasi sihat akan datang. Kalau tidak dimulakan di sekolah, di mana lagi dan bila lagi? Hadirin yang dikasihi sekalian, masyarakat sihat, negara aman, hidup selesa, tiada kerisauan. Sedikit bicara, kata aluan daripada tuan rumah kita dengarkan. Majlis dengan penuh takzim menjemput dan mempersilakan Puan Hamidah binti Cik Abdul Hamid, Guru Besar SK Datuk Hashim untuk memberikan kata aluan. Dipersilakan. Terima kasih Cikgu Siti Hajar selaku pengerusi majlis pada majlis petang ini, ya. Yang berusaha Puan Puspawati binti Muhammad, Ketua Penolong Pengarah Kanan Pemakanan Bahagian Kesihatan Awam Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan. Yang berusaha Encik Wan Fauzi bin Wan Yusof, Pegawai Sains Pemakanan Pejabat Kesihatan Daerah Kota Baru. Yang Mulia Tengku Fatimatul binti Tengku Hasim, Pegawai Sains Pemakanan Klinik Kesihatan Bandar Kota Baru. Yang berusaha Encik Muhammad Faris bin Nur Amran, YDP PIB GSK Dato' Hashim, Barisan Pentadbir, guru-guru, ibu bapa yang dikasihi, anak-anak di DSK Dato' Hashim dan seluruh warga maya yang mengikuti majlis pada petang ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertamanya, marilah kita sama-sama panjatkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas limpah inayahnya majlis pada petang ini dapat dijayakan, ya. Jadi pada kesempatan ini saya mengalu-alukan kehadiran tetamu utama, ya, Puan Puspawati binti Muhammad, iaitu Ketua Penolong Pengarah Kanan Pemakanan Bahagian Kesihatan Awam Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan, ya. Kehadiran Puan sesungguhnya memberi impak yang besar kepada program kami pada petang ini bagi majlis penutupan program inisiatif Cara Hidup Anda Terbaik Peringkat Sekolah, ya. Saya juga mengalu-alukan semua para jemputan yang sudi menyertai majlis pada hari ini, iaitu yang berusaha Encik Wan Fauzi, Pegawai Sains Pemakanan, ya. Yang Mulia Tengku Fatimatul Tengku Hasim, ya, Pegawai Sains Pemakanan Klinik Kesihatan Bandar, ya. Jadi saya ingin juga
berkongsi lah, ya, Pak Pepatah Arab ada mengungkapkan iaitu tiada kemenangan tanpa ada kekuatan. Tiada kekuatan tanpa ada kesatuan. Jadi kesatuan juga tidak bermakna tanpa ada kelebihan, dan kelebihan tidak akan diperoleh tanpa agama. Agama tidak tertegak tanpa ada dakwah, dan dakwah tidak ke mana-mana tanpa ilmu. Oleh itu, asas kepada sesuatu kejayaan adalah ilmu. Jadi ilmu merupakan kuncilah kepada sebarang bentuk kejayaan. Jadi program kejayaan, program inisiatif Sehat SK Dato' Hashim atas usahasama antara pihak KKM, PIBG, unit curriculum, unit HAM, counselor, ya. Jadi ianya merupakan daripada ilmu-ilmu yang kita kongsikan, yang kita usahakan, di situlah ada kekuatan, ya. Jadi ilmu-ilmu yang ditampilkan dengan iklan-iklan, ya, dan berbagailah, ya, kuis yang diadakan. Jadi pengisian ilmu khususnya berkaitan dengan cara hidup sehat, dan juga aktiviti-aktiviti berkaitan dengan pemakanan dan kesihatan, ya, bagi menangani masalah obesiti terutamanya dalam kalangan murid-murid ini adalah sangat memberi impak lah, ya, kepada kesihatan murid-murid. Jadi aktiviti-aktiviti kesedaran dan intervensi, ya, yang akan dilaksanakan dan juga telah dilaksanakan, ya, lanjutan pelancaran program ini yang turut juga saya cukup berbangga lah, ianya turut juga melibatkan komuniti dan masyarakat umumnya, kerjasama Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan, ya, Pusat Kesihatan Daerah, dan juga Klinik Kesihatan Bandar. Jadi untuk pengetahuan semualah, jadi matlamat utama bagi program ini adalah salah satu usaha sama, ya, untuk mengekang masalah obesiti di SK Dato' Hashim, ya, di kalangan anak-anak SK Dato' Hashim. Selain itu, ya, kita dapat melaksanakan aktiviti pemakanan dan kesihatan ke arah untuk mengurangkan prevalent, ya, masalah obesiti di sekolah, ya, khususnya dan di Malaysia amnya, dalam suasana jadi dalam suasana negara ini dilanda pandemik COVID-19 sekarang ini, saya percayalah, yes, program ini, program cara hidup anda terbaik ini juga akan menjadi salah satu agenda pentinglah untuk kelangsungan hidup dan ketahanan kesihatan diri, terutama untuk anak-anak di DSK Dato' Hashim yang memerlukan kesedaran kesihatan diri, ya, bersama-sama dengan ibu bapa, ya, sama-sama kita memupuk kesedaran, ya. Dalam masa yang sama juga kita telah, ya, sama-sama mengupayakan potensi individu murid tersebut dari segi jasmaninya. Kita juga telah sama-sama mengusahakan, ya, visi, misi KPM bagi mengoptimumkan potensi anak-anak SK Dato' Hashim dari segi jasmani yang berkaitan dengan kecergasan fizikal mereka, ya. Jadi perkembangan unsur jasmani ini merupakan salah satu dalam nak memastikan seseorang individu itu berkeupayaan menjaga kesihatan badan. Jadi sebagai sebuah sekolah kluster kecemerlangan, keperluan untuk mempunyai anak-anak didik yang mempunyai kesedaran, ya, terhadap menjaga kesihatan sangat penting supaya dapat meningkatkan kecemerlangan diri dan juga sekolah. Jadi sekiranya anak-anak didik SK Dato' Hashim ni tidak cergas dan mempunyai masalah dalam kesihatan, maka sukar untuk sekolah maju dan cemerlang. Jadi SK Dato' Hashim sangat-sangat memerlukan anak didik yang cergas dan cerdas mindanya. Seterusnya akan dapat membekalkan, ya, tenaga kerja di masa hadapan yang cergas, cerdas, dan sudah tentu mereka-mereka yang cergas, cerdas ini memiliki kemahiran dan kepakaran
untuk terus membangunkan negara dan memastikan kita semua mampu ya bersaing di peringkat global. Jadi akhir kata daripada saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan tahniah dan syabas kepada pihak kesihatan negeri Kelantan yang diwakili oleh Yang Berusaha Puan Puspawati binti Muhammad, pejabat kesihatan daerah yang diwakili oleh Yang Berusaha Encik Wan Fauzi bin Wan Yusof, dan juga klinik kesihatan bandar yang diwakili oleh Yang Mulia Tengku Fatimatul binti Tengku Hasim, dan juga tidak lupalah kepada jawatan kuasa di sekolah ya, seperti jawatan kuasa teknikal studio inspirasi SK Dr. Hasim, PIBG, unit curriculum, unit HAM, kaunselor ya, dan seluruh warga SK Dr. Hasim lah yang terlibat. Jadi kejayaan untuk menganjurkan program sebegini mempunyai nilainya yang tersendiri ya, kerana SK Dato' Hasim akan mampu mempunyai anak-anak didik yang sihat dan cerdas mindanya. Jadi penghayatan program sebegini dapat menyediakan murid-murid yang sihat dan zero obesity. Dan juga saya amat yakin program sebegini akan dapat diteruskan di masa akan datang dan secara berterusan. Ini adalah salah satu agenda lah yang apa ni berkaitan dengan moto sekolah ya, iaitu inspirasi kualiti menyeluruh, inspire TQM. Kualiti kesihatan diri juga merupakan jaminan kejayaan selain daripada kejayaan akademik dan juga non akademik. Sekian daripada saya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih Puan Guru Besar di atas ucapan aluan beliau itu tadi. Semoga warga SKDH cergas, cerdas, sihat sentiasa, zero obesity insya-Allah. Hadirin sekalian, penganjuran program ini tidak akan berjaya tanpa usaha dan kerjasama besar antara PIBG dan sekolah. Jawatan kuasa PIBG telah bertungkus lumus memastikan setiap perincian program ini berjalan lancar. Oleh itu, pihak majlis menjemput dan mempersilakan Yang Berusaha Encik Muhammad Faris bin Nur Amran Yang di-Pertua PIBG SK Dato' Hasim untuk memberi sedikit kata aluan dan kata-kata semangat buat warga SKDH agar jalinan kasih antara sekolah dan PIBG terus kuat terikat. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih saudari pengacara majlis. Yang saya hormati Yang Berusaha Puan Puspawati binti Muhammad, Ketua Penolong Pengarah Kanan Pemakanan Bahagian Kesihatan Awam Jabatan Kesihatan Negeri, Yang Berusaha Puan Hamidah Guru Besar, Barisan Penolong-Penolong Kanan, Guru-Guru SK Dato' Hasim, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Pertamanya, saya panjatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas limpah izinnya hari ini kita dapat bersama-sama dalam satu majlis perasmian penutup program inisiatif Sihat dan Cara Hidup Terbaik peringkat SK Dato' Hasim. Mewakili Persatuan Ibu Bapa dan Guru SK Dato' Hasim, saya mengambil kesempatan merakamkan jutaan terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan khususnya kepada Jabatan Kesihatan Negeri di atas program yang majlis ilmu atau program yang sangat terbaik untuk kita kongsi bersama pada hari ini. Seperti mana kita sedia maklum program inisiatif sihat dan cara hidup ni adalah antara cabaran kehidupan kita pada hari ini, yang mana kita sedia maklum bab kesihatan ni di kalangan anak-anak kita, walaupun umur sangat di usia muda, tapi
maknanya menghadapi satu obesiti dan sebagainya ni. Kalau tengok hari ni pun ramai di kalangan anak-anak muda-muda pun dah kencing manis dan sebagainya. Jadi itu adalah antara pemakanan-pemakanan dan amalan-amalan kita setiap hari. Jadi dengan perkongsian daripada Puan Puspawati, maknanya daripada pakar lah, saya kira ni orang yang lebih tahu, dan sedikit sebanyak petua-petua ataupun amalan-amalan yang dikongsikan oleh Puan Puspawati ni dapat kita menjadi amalan dalam kehidupan seharian kita. Jadi saya minta maaf kalau suara tidak jelas dan keadaan kamera tidak stabil ni. Saya dalam perjalanan ke Melaka sebenarnya ni. Jadi Cikgu Noriha minta bucak juga, saya bucaklah sikit. Jadi itulah sikit sebanyak sebagai ucapan aluan mewakili Persatuan Ibu Bapa dan Guru. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Puan Puspawati daripada Jabatan Kesihatan Negeri, dan setinggi-tinggi tahniah penghargaan kepada semualah urustia majlis Guru-guru SK Datuk Hashim di atas kejayaan majlis program pada hari ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Tuan YDP atas ucapan aluan sebentar tadi. Suara jelas, video pun jelas. Alhamdulillah. Walaupun beliau sibuk dengan tugasan hakiki, namun beliau tetap memberi 100% komitmen beliau kepada SK Datuk Hashim. Terima kasih sekali lagi Tuan Faris. Warga SKDH, ibu bapa dan anak-anak sekalian, ucapan aluan pembuka bicara dari warga untuk semua, ucapan perasmi menyusul seketika, tanda kasih erat setia. Hadirin sekalian, majlis diteruskan lagi dengan ucapan perasmian oleh Yang Berusaha Puan Puspawati binti Muhammad, Ketua Penolong Pengarah Kanan Pemakanan Bahagian Kesihatan Awam Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan. Majlis dengan penuh takzimnya menjemput dan mempersilakan. Yang Berusaha Puan Hamidah binti Cik Abdul Hamid, Guru Besar SK Datuk Hashim, selaku penasihat. Yang Berusaha Encik Ismail bin Yusof, penolong kanan hal ehwal murid, selaku pengerusi jawatankuasa kerja program. Yang Berusaha Encik Muhammad Faris bin Nur Amran, Yang Dipertua PIBG SK Datuk Hashim, guru-guru, tuan-tuan, puan-puan dan anak-anak pelajar SK Datuk Hashim yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terlebih dahulu saya ingin merakamkan ucapan ribuan terima kasih dan tahniah di atas kerjasama antara pihak SK Datuk Hashim, PIBG dan juga kesihatan dalam menganjurkan program inisiatif Cara Hidup Anda Terbaik atau singkatannya SIHAT. Sehubungan atau jalinan erat di antara pihak sekolah PIBG dengan KKM ini perlu diteruskan dan dimanfaatkan sepenuhnya untuk menyampaikan maklumat kesihatan, terutamanya dalam aspek pemakanan sihat dan gaya hidup sihat. Pelaksanaan inisiatif ini diharapkan memberi impak yang lebih baik dan berkesan dengan mewujudkan persekitaran yang sihat. Inisiatif sihat, iaitu cara hidup anda terbaik, diwujudkan sebagai salah satu pendekatan bagi menangani masalah obesiti dalam kalangan murid melibatkan sekolah yang mempunyai PIBG. Matlamat utama pelaksanaan inisiatif sihat adalah menjadikan semua PIBG di Malaysia, iaitu seramai 10,207 PIBG,
mempunyai JU sihat bagi melaksanakan aktiviti pemakanan dan kesihatan ke arah untuk mengurangkan prevalen masalah obesiti di Malaysia. Inisiatif ini mengangkat PIBG yang dilatih sebagai duta ataupun ejen perubahan untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti ke arah amalan pemakanan dan gaya hidup sihat tanpa membebankan guru atau pengajar sekolah. Di bawah inisiatif sihat ini, bahagian pemakanan KKM telah mengenal pasti dan melatih jurulatih utama JU Sihat dari setiap negeri dan sijil lantikan sebagai jurulatih utama diberikan. JU Sihat ini merupakan ahli PIBG yang secara sukarela dalam melaksanakan aktiviti berkaitan pemakanan dan kesihatan yang mensasarkan kepada murid sekolah untuk menangani masalah obesiti. Pelaksanaan aktiviti ini diselaraskan dan dikendalikan sepenuhnya oleh JU Sihat dengan sokongan teknikal pegawai sains pemakanan di daerah. Di Kelantan, kita mempunyai 4 orang JU Sihat iaitu di daerah Kota Baru, Bacok, Macang dan juga Pasir Mas. Boleh kita, saya katakan SK Datuk Hashim sangat bertuah kerana JU Sihat bagi daerah Kota Baru berada di sekolah ini. Untuk makluman, Yang Berusaha Puan Hamidah binti Cik Abdul Hamid merupakan salah seorang daripada JU yang telah dilantik bagi negeri Kelantan dan beliau memainkan peranan penting sebagai ejen perubahan bagi membentuk amalan gaya hidup sihat dalam kalangan pelajar sekolah bagi mencegah dan mengawal masalah obesiti. Di atas kapasiti sebagai seorang guru besar, saya yakin Puan Hamidah mampu mewujudkan persekitaran yang menyokong amalan makan secara sihat di sekolah ini, insya-Allah. Pada tahun ini, bahagian pemakanan KKM telah menetapkan sasaran untuk PIBG yang mempunyai JU Sihat melaksanakan aktiviti pemakanan dan kesihatan yang memfokuskan untuk menangani masalah obesiti di sekolah dan juga komuniti. Di antara aktiviti yang telah digariskan adalah seperti aktiviti atau program pemakanan sihat, contohnya ceramah, forum, kempen, edaran bahan pendidikan dan lain-lain. Aktiviti fizikal ataupun aktiviti rekreasi seperti kemp kesihatan, senaman, berjalan 10,000 langkah, berbasikal ataupun fun run dan lain-lain. Juga boleh mengadakan saringan ataupun pemeriksaan kesihatan dengan mewujudkan sudut BMI ataupun mengadakan mural BMI dan juga lain-lain, serta mengadakan program pengurusan berat badan dalam kalangan pelajar-pelajar yang menghadapi masalah obesiti. Dan akhirnya, program hidangan sihat di sekolah ataupun HEATS. Ini pun boleh di antara salah satu aktiviti yang digariskan untuk dilaksanakan oleh JU Sihat ini. Aktiviti-aktiviti yang dijalankan di SK Datuk Hashim seperti perkongsian poster infografik, video kuis diharapkan dapat meningkatkan kefahaman murid berkaitan obesiti dan cara mencegahnya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian serta anak-anak yang dikasihi, berdasarkan National Health and Mobility Survey 2019, mendapati 29.8% kanak-kanak yang berumur 5 hingga 17 tahun mengalami masalah berlebihan berat badan sebanyak 15% dan masalah obesiti sebanyak 14.8%. Peningkatan prevalen berlebihan berat badan dan obesiti akan memberi implikasi besar kepada peningkatan penyakit yang tidak berjangkit atau non-communicable disease NCD seperti diabetes, stroke, darah tinggi dan penyakit jantung apabila meningkat dewasa.
Ini menyebabkan bebanan kos merawat penyakit NCD dan komplikasinya ini akan terus meningkat kepada negara. Pelbagai usaha telah dijalankan oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia dalam memberi pengetahuan dan kesedaran mengenai pencegahan dan risiko obesiti. Oleh itu, pendekatan yang lebih agresif yang melibatkan semua pihak, khususnya pihak KPM, diperlukan bagi menangani masalah obesiti di peringkat yang lebih awal. Antara strategi yang boleh dijalankan adalah meningkatkan pengetahuan dan kesedaran ibu bapa serta mengoptimalkan mekanisme sedia ada dalam memantau dan menangani masalah obesiti. Sebagaimana saya nyatakan tadi, program hidangan berkhasiat di sekolah ataupun HITS merupakan salah satu aktiviti yang boleh dijalankan oleh JU Sihat di sekolah. Saya berharap SK Datuk Hashim dengan kerjasama PIBG dapat melaksanakan program ini dan menjadi perintis kepada program HITS di Kelantan. Ini adalah kerana Kelantan merupakan salah satu negeri yang belum lagi mempunyai ataupun melaksanakan program HITS ini. HITS merupakan satu program hidangan package makanan berkhasiat yang terdiri daripada sumber karbohidrat, protein, sayur-sayuran dan juga buah-buahan. Objektif HITS ini adalah untuk memastikan murid mendapat hidangan berkhasiat mengikut keperluan mereka untuk meningkatkan pengetahuan dan amalan makan secara sihat dalam kalangan murid dan untuk menyediakan persekitaran yang membantu amalan makan secara sihat. Dengan adanya HITS, ibu bapa tidak perlu merasa risau kerana makanan yang dihidangkan telah memenuhi keperluan kalori dan juga nutrien anak-anak mereka. Ini telah diambil kira sewaktu kami menyediakan menu yang seragam untuk program HITS ini. So, sekiranya pihak sekolah dan PIBG berminat untuk melaksanakan program ini, kami di pihak kami sedia memberi input dan nasihat teknikal bagi melaksanakannya. Tuan-tuan, puan-puan dan pelajar-pelajar, anak-anak semua adalah aset kepada negara. Generasi yang sihat dan sejahtera akan dapat membangun dan membina negara dengan cemerlang pada suatu hari nanti. Oleh yang demikian, amalan gaya hidup sihat termasuk makan secara sihat perlu diterapkan sejak kecil lagi. Amalan ini diharapkan dapat diteruskan sehingga dewasa. Ini seterusnya akan dapat membendung masalah malnutrisi seperti kekurangan zat makanan, berlebihan berat badan, obesiti serta penyakit kronik. Sekolah merupakan tempat atau prasarana terbaik bagi memberi peluang kepada anak-anak mempelajari dan memahami perkara asas serta kepentingan makan secara sihat dan seimbang. Hasil daripada kajian mobility survey 2017 menunjukkan 8.1% pelajar sekolah rendah tidak mengambil sarapan pagi. Sedangkan kita sedia maklum bahawa sarapan pagi amat penting untuk menguatkan daya ingatan, menjadikan anda lebih fokus dan bertenaga di dalam kelas dan akan meningkatkan prestasi pembelajaran. Oleh itu, anak-anak sekolah perlu pastikan mengambil sarapan pagi sebelum sesi pembelajaran bermula, sama ada di sekolah ataupun sekarang ni sesi PDPR. Kurangkan mengambil makanan segera dan makanan ringan, pilih makanan berkhasiat, sayur dan buah-buahan. KPM dan KKM juga mengadakan kerjasama di dalam inisiatif ke arah membudayakan amalan pengambilan air kosong dalam menangani masalah NCD. Antara strateginya adalah membawa bekal air ke sekolah, memastikan kebolehdapatan air kosong di sekolah sepanjang masa, latihan dan penyampaian mesej kepada ibu bapa, guru, pengusaha kantin, penyedia makanan murid. Kempen minum air di sekolah dan serta pengukuhan komponen amalan pemakanan sihat dalam tunas doktor muda dan juga kelab doktor muda.
Akhir kata, kami di Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan tidak pernah berputus asa dan sentiasa memberi penekanan terhadap aktiviti-aktiviti yang dapat menggalakkan budaya amalan makan secara sihat. Visi bahagian pemakanan KKM adalah menjadi peneraju utama pemakanan negara ke arah pembangunan generasi yang sihat. Sekali lagi, saya mengucapkan terima kasih di atas kerjasama ini dan tahniah kepada sekolah, PIBG dan pasukan pegawai pemakanan dari Pejabat Kesihatan Daerah Kota Baru dalam usaha untuk menangani masalah obesiti. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan majlis perasmian dan penutupan program inisiatif Cara Hidup Anda Terbaik Sehat peringkat SK Datuk Hashim. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Pihak majlis mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Yang Berusaha Puan Puspawati binti Muhammad di atas ucapan perasmian yang penuh informasi sebentar tadi. Dengan penuh kerisauan ya, daripada 15% 2017 naik kepada 29.8% kadar obesiti kanak-kanak di Malaysia yang perlu kita sama-sama tangani. Hadirin sekalian, sebagai tanda terima kasih tidak terhingga daripada pihak sekolah, sudilah kiranya menerima sijil penghargaan daripada pihak kami. Dengan ini, saya menjemput Puan Guru Besar Puan Hamidah binti Cik Abdul Hamid untuk menyampaikan sijil penghargaan. Dipersilakan. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Puan Guru Besar. Hadirin sekalian, ucapan sudah, montaj pun sudah. Maka tibalah masa yang dinanti-nantikan oleh semua, iaitu pengumuman nama-nama pemenang bagi pertandingan kuis sempena program Inisiatif Sihat dan Cara Hidup Terbaik. Untuk pengetahuan tetamu hadirin sekalian, bersempena program ini, bagi memastikan segala info kesihatan yang diberikan sepanjang program ini dihayati dan difahami oleh anak-anak SKDH, pertandingan kuis uji minda telah diadakan. Ramai anak-anak SKDH telah menyertai kuis ini. Maka tercapailah hasrat jawatan kuasa untuk menyebarkan informasi yang berguna kepada semua warga. Alhamdulillah. Seterusnya, saya mengumumkan keputusan pertandingan kuis pemakanan sihat. Kita mulakan dengan kategori PPKI. Tempat pertama dimenangi oleh Muhammad Adil Azimuddin bin Kamarudin, 12 tarikh kasih. Tempat kedua, adik Nur Auni Farahiyah binti Nik Muhammad Azlin, 11 tarikh kasih. Tempat ketiga, adik Nur Amalin Danisha binti Muhammad Rashidi, 12 tarikh kasih. Untuk sagu hati, Cik Muhammad Syarif Haikal bin Cik Azizul, 14 tarikh kasih. Siti Nur Syafiqah binti Yusuf, 14 tarikh kasih. Dan Aizat Alif bin Muhammad Anwar, 14 tarikh kasih. Seterusnya, masih kategori PPKI, sagu hati adik Chan Zhen, 3 iltizam kasih. Adik Aminul Hadi binti Khairul Anwar, 11 tarikh kasih. Adik Alij bin Ahmad Zaini, 14 tarikh kasih. Dan adik Kamarul Adam Ar-Rayyan bin Kamarul Hafiz, 13 tarikh kasih. Untuk pemenang tahun 1, tempat pertama dimenangi oleh Nur Iman Humairah binti Mahathir, 1 Mercury. Tempat kedua, adik Khairun Nisa Nabihah binti Muhammad Fakrullah, 1 Mercury. Tempat ketiga, adik Muhammad Syafiq Nias binti Ermi Faizal, 1 Venus. Dan hadiah sagu hati, Tuan Zia Elzara binti Tuan Zia Hati, 1 Uranus. Wan Nur Najwa binti Wan Muhammad Nasaruddin, 1 Uranus.
Muhammad Zaim Nazlini bin Muhammad Nazri 1 Earth, Muhammad Syahir Ilham bin Muhammad Nurul Ihsan 1 Earth, Muhammad Irsyad bin Muhammad Rizal 1 Jupiter, Muhammad Amar bin Muhammad Zaid 1 Uranus dan adik Nur Iman Haziq bin Nur Razihan 1 Earth. Bagi kategori kuis tahun 2, Johan dimenangi oleh adik Nur Suzana binti Muhammad Sabri 2 Neptun. Naib Johan adik Muhammad Amzar Mukramin bin Khairul Hakimin 2 Jupiter. Tempat ketiga adik Muhammad Amsyar Aryan bin Muhammad Nizam 2 Mercury. Untuk hadiah sagu hati, Ahmad Raza Al-Hafiz bin Ahmad Huzaimi 2 Mercury, adik Nur Ariana binti Fazlan 2 Venus, adik Nur Raisha Zafirah binti Muhammad Rijal 2 Mercury, adik Wan Muhammad Dafa Anaki bin Wan Muda 2 Jupiter. Seterusnya, bagi acara kuis tahun 3. Tempat pertama, adik Adam Fitri bin Muhammad Azlizam 3 Mercury. Tempat kedua, adik Rania Adelia Azhara binti Muhammad Ruzairi 3 Mercury. Tempat ketiga, adik Nur Damia Amanda binti Muhammad Tabib 3 Venus. Sagu hati, adik Nur Alisha Adrina binti Abdul Hakim 3 Uranus. Puteri Nubalkis binti Muhammad Zuhairi 3 Mercury. Abdul Qawi bin Muhammad Akbal 3 Mercury. Wan Muhammad Azim Irsyad bin Wan Muhammad Hakim 3 Neptun dan Arif Nukman bin Ahmed Naim 3 Neptun. Seterusnya bagi Seterusnya adik Sufi bin Saiful Azhar 3 Neptun dan adik Putra Adam Darwish bin Muhammad Umzarul 3 Mercury. Bagi pertandingan kuis tahun 4, tempat pertama dimenangi oleh adik Nur Ali Safira binti Muhammad Ridwan 4 Mercury. Tempat kedua adik Nur Arisa binti Abdul Rahman 4 Mercury. Tempat ketiga adik Muhammad Amir bin Abdullah 4 Mercury. Sagu hati, Tuan Ziaul Haq bin Tuan Ziyati 4 Neptun dan adik Nur Afina Humaira binti Muhammad Arif 4 Mercury, adik Muhammad Aryan bin Fazlan 4 Mercury, adik Alia Nadira binti Muhammad Naim 4 Venus dan Muhammad Aish Ryan binti Muhammad Julani 4 Mercury, adik Nurul Ifah binti Irfan Bakti 4 Mercury, adik Muhammad Faris Irsyad bin Muhammad Fahmi 4 Venus. Seterusnya bagi acara tahun 5. Tempat pertama dimenangi oleh adik Kaisara binti Zaharuddin 5 Venus. Tempat kedua adik Nur Amna Arisha binti Muhammad Nizam 5 Mercury. Tempat ketiga adik Puteri Raisha binti Ahmad Ilham 5 Venus. Sagu hati adik Abdul Bari bin Muhammad Akbal 5 Mercury. Adik Ainun Najihah binti Ahmad Naim 5 Mercury. Adik Muhammad Afiq Naufal bin Muhammad Zaid 5 Neptun. Adik Ahlam Husna binti Muhammad Harmizi 5 Venus. Adik Muhammad Khairin Afif bin Muhammad Kamarul Arif 5 Jupiter. Adik Muhammad Farid Syazwan bin Muhammad Faridi 5 Uranus. Adik Adam Akashah binti Muhammad Azmadi 5 Mercury. Seterusnya bagi kategori tahun 6. Tempat pertama dimenangi oleh adik Nik Muhammad Raid Irsyad bin Muhammad Saifullah 6 Uranus. Tempat kedua adik Khairul Ardini binti Samsudin 6 Venus. Tempat ketiga adik Ahmad Zaris Aiman bin Ahmad Zamani 6 Uranus. Hadiah-hadiah sagu hati, adik Nur Arisa binti Nik Muhammad Raisham 6 Venus,
Adik Muhammad Amirul Haziq bin Muhammad Nur 6 Uranus, Adik Nik Ahmad Muklis Kashfullah bin Nik Muhammad Kishatullah 6 Venus, Adik Nur Kristina Rania binti Muhammad Syarizan 6 Earth, Adik Nur Afrina Marissa binti Ahmad Suhaimi 6 Neptune, Adik Kasih Hawa Abrina binti Muhammad Hardi 6 Jupiter, dan Adik Muhammad Adam Haikal bin Muhammad Mustaqim 6 Mercury. Tahniah kepada semua pemenang. Perhatian kepada semua pemenang, hadiah anda boleh diambil pada 18 November iaitu Khamis esok pada jam 10 pagi hingga 12 tengah hari di Anjung PIBG. InsyaAllah hadiah menarik menanti anda. Dengan berakhirnya penyampaian hadiah kuis itu sebentar tadi, maka majlis kita hampir sampai ke penghujungnya. Warga hebat bersatu hati, pastikan mantap cipta kejayaan. Sama-sama kita cegah obesiti, pemakanan sihat kita amalkan. Dengan itu, saya mewakili pihak produksi dan jawatan kuasa yang lain mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua yang sudi bersama kami sehingga ke penghujung acara. Terima kasih tidak terhingga kepada Puan Puswati binti Muhammad kerana sudi bersama kami hingga ke akhir majlis. Semoga jalinan KPM, KKM terus terjalin erat selamanya, insyaAllah. Saya juga ingin memohon jutaan kemaafan kiranya tersalah kata, terkasar bahasa. Sesungguhnya yang baik itu datang daripada Allah SWT dan yang buruk itu datang dari kekilafan diri saya sendiri. Dengan itu sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kekal sihat, elak obesiti. Awesome.